Okey. Ada orang tanya nanti, nanti macam mana nanti boleh 60 lebih rambut banyak. Nanti rasa rambut nanti luruh tiap-tiap hari berpuluh-puluh luruh rambut. But I pakai hair tonic Atomy dan I also pakai yang ni. Okey. Hair tonic ni I nama dia Rogaine. You kena cari Rogaine for women or Rogaine for men. Okay. Spelling dia macam tu. Rogaine. Satu kotak RM300. Okay. Yang ni I rasa tahan 4 bulan. Dia foam. Okay. You kena spray it down macam tu atas piring. Then you ambil foam tu, you sapu atas kulit kepala macam tu. Okay. I tahu yang ni bagus because dulu masa my sister ada hormonal problem, dia ada one patch macam 50 sen tu jatuh. So dia pergi jumpa dia punya gynae. Gynae dia recommend dia pakai ni. And then memang lepas dia apply every day, you kena pakai every day tau. Dia apply every day dekat scalp dia, memang tumbuh rambut. So auntie memang pakai yang ni. Entahlah, setengah orang kata tak bagus sebab your scalp will depend on the tonic to grow. Dia tak boleh grow sendiri. But I am already old, so I rasa tak apalah I pakai apa-apa pun asalkan rambut I tak luruh banyak. Okay. Of course, if you don't want your hair to drop, you have to cut your hair short because the as you get older, the roots dah tak strong. Apa? If you cut shorter, then the hair is not so heavy. It will not pull down your hair. Since I want to keep my hair long this year, so auntie pakai je lah hair tonic ni. So that's all I want to show you today about this hair tonic. Kalau nak beli, boleh beli online ya. Auntie beli dekat Lazada, I think. Alright, bye.